dari Usman ibn Affan berkata, Aku mendengar Nabi SAW bersabda, Sesiapa yang membaca, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wa la fis sama, wa huwa sami'ul alim. Yang bermaksud, Dengan nama Allah, Yang dengan namanya, tidak ada sesuatu pun yang dapat memberikan kemudaratan di bumi maupun di langit. Dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Sebanyak tiga kali, maka dia tidak akan ditimpa bala yang datang secara tiba-tiba sehingga subuh. Dan barang siapa yang membacanya ketika subuh sebanyak tiga kali, Maka dia tidak akan ditimpa bala secara tiba-tiba sehingga petang ia ini malam. Hadis Rawahu Abu Dawud menurut Syekh Shu'ib Al-Arnud, hadis ini adalah Hasan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Uh, selamat bertemu kembali kepada semua pelajar yang telah pun mengikuti uh, pengajaran cikgu dalam uh, siri atau slot yang lepas. Ini adalah kali yang keenam dan bukan kali terakhir uh, uh, untuk cikgu mengajar secara online dalam slot uh, tuition online perlu mengaji. Okey, ya, uh, ada dua tajuk yang akan kita pelajari pada hari ini, iaitu yang pertama belanjawan tunai dan yang kedua adalah analisis dan tafsiran penyata kewangan untuk membuat keputusan. Okay. dalam pelajaran yang lalu, pelajar telah mempelajari uh, sebahagian besar daripada tajuk-tajuk uh, tingkatan 5 sebagai persediaan untuk menghadapi SPM pada dijangka uh, pada awal tahun uh, 2021. Okey, uh, kita mula tajuk kita pada hari ini dengan tajuk belanjawan tunai. Okey seperti yang pelajar mungkin pernah dengar perkataan belanjawan merujuk kepada satu rancangan uh, penerimaan wang dan juga pembayaran untuk satu tempoh yang akan datang. Sebagai contoh uh, belanjawan negara eh, biasanya akan dibentangkan pada uh, setiap bulan Oktober biasanya pada hari Jumaat dan uh, Melalui perbahasan di parlimen, uh, akhirnya uh, belanjawan untuk tahun yang akan datang akan diterima dan seterusnya di, uh, diteruskan eh, dalam tahun yang berikutnya. Jadi uh, belanjawan tunai di sini uh, merujuk kepada belanjawan yang dibuat ia biasanya untuk tempoh 3 bulan yang akan datang dibuat oleh um, peniaga dengan beberapa tujuan antaranya adalah untuk uh, mendapatkan uh, kemudahan kredit atau pinjaman daripada institusi kewangan. Jadi uh, dalam uh, belanjawan tunai ini uh, peniaga perlu menunjukkan um, dari mana uh, diperolehi wang atau wang masuk dan ke mana akan dibelanjakan dan uh, biasanya belanjawan tunai ini akan menunjukkan dua bahagian yang penting iaitu uh, lebihan atau kurangan pada bulan pertama, kedua dan ketiga dan seterusnya uh, satu lagi bahagian penting iaitu Uh, baki akhir untuk setiap bulan iaitu bulan pertama, bulan kedua dan bulan ketiga jadi kita lihat uh, tajuk belanjaan tunai ni seperti yang uh, ya pelajar telah pun mempelajari pada tajuk mungkin ada yang telah belajar atau mungkin yang akan belajar Uh, selepas uh, sekolah dibuka semula Nanti uh, di bawah tajuk belanjawan Tunai Yang merupakan tajuk yang ketiga Dalam uh, Sukatan Pelajaran Tingkatan 5 okay, Dalam belanjawan Tunai ini um, Kita ada bahagian A Iaitu bagi awal Bahagian B jumlah penerimaan Bahagian C jumlah pembayaran D adalah uh, lebihan atau kurangan dan E baki akhir. Jadi seperti yang di, uh, Ibu suka jelaskan di sini, sebagai peringatan kepada pelajar, A adalah baki awal, B adalah jumlah penerimaan, C adalah jumlah pembayaran, D adalah uh, lebihan atau kurangan, dan D ini kita dapat daripada jum, uh, mengambil jumlah B, iaitu jumlah penerimaan tolak jumlah pembayaran. Mana kalau satu bahagian lagi itu bahagian baki akhir kita dapat melalui A baki awal tambah B jumlah penerimaan dan kita tolak C jumlah pembayaran. Jadi kita akan dapat baki awal baki akhir pada bulan yang pertama dan atau dipanggil sebagai E dan E ini akan berubah menjadi A e pada bulan yang berikutnya iaitu sebagai baki awal. Jadi susunan ini tidaklah sukar untuk faham. pelajar memahami kerana ia melibatkan hanya lima bahagian iaitu A. Baki awal B. Jumlah penerimaan C. Jumlah pembayaran D. Lebihan atau kurangan dan E. Baki akhir. Okey, sukar juga cikgu jelaskan di sini sebelum kita mula uh, melihat persoalan dalam tajuk ini iaitu uh, dalam belanjaan tunai Uh, pengiraan baki awal ataupun modal, ya, pengiraan baki awal hanya melibatkan tiga perkara. Okay. Uh, sila bagi perhatian. Uh, tiga perkara iaitu tunai, bank dan juga tunai runcit. Okay. Sekali lagi, tunai, bank dan juga tunai runcit. Sekiranya pelajar dapati ada perkara lain seperti kenderaan, perabot... Uh, dan sebagainya Maka kita tidak mengambil kira Perkara-perkara ha? tersebut dalam Penyediaan belanjawan tunai okay. Sekali lagi Untuk menyediakan belanjawan tunai Baki awal atau modal Hanya melibatkan tiga perkara Satu tunai Dua bank Tiga tunai runcit Itu sahaja yang kita ambil kira Manakala perabot, kenderaan Apa saja aset bukan semasa Kita tidak ambil kira semasa penyediaan belanjawan tunai. Okey. Satu. Yang kedua, perkara yang kedua yang perlu diberi perhatian dalam belanjawan tunai, ia tidak melibatkan perkara berikut. Ada tiga perkara yang kita tidak masukkan dalam pengiraan atau aa, dalam menyediakan belanjawan tunai. Okey. Satu, tidak termasuk peruntukan hutang ragu. Yang kedua, kita juga perlu abaikan hutang lapuk. Dan yang ketiga kita perlu abaikan adalah susut nilai aset bukan semasa. Okey, cikgu ulangi. Ya, antara tiga perkara yang kita perlu tinggalkan atau abaikan semasa menyediakan pelayanan tunai adalah Satu, kita abaikan peruntukan hutang ragu. Yang kedua, abaikan hutang lapuk. Dan yang ketiga kita abaikan susut nilai aset bukan semasa. Ambil ha, contoh, susut nilai perawut, susut nilai kenderaan, lekapan, rekam jabat dan sebagainya. Okey, sekarang kita masuk pada soalan. Okey, lihat betul-betul soalan ini. Ha, pelajar mungkin boleh apa, mengambil gambar. Ha, jadi dalam perbincangan yang seterusnya untuk memudahkan kita mengingat balik bagaimana bentuk soalannya. Okey, Encik Izudin telah memulakan perniagaan sebagai pengeluar jus tradisional pada 1 Jun 2020 dengan memasukkan tunai ke ke bank RM10,000 dan sebuah kenderaan RM30,000. Jadi Encik Izzuddin, apa yang diniagakan? Dia meniaga atau mengeluarkan jus tradisional. Bila mulanya? Bulan Jun. Okey, apa yang dimasukkan sebagai modal? Ada dua benda modalnya iaitu wang tunai dimasukkan ke dalam bank bernilai RM10,000 dan dia ada sebuah kenderaan sebagai permulaan, modal permulaan. Jadi daripada soalan ini, aa, pelajar mestilah mengambil hanya RM10,000 sahaja wang tunai dimasuk ke dalam bank ini sebagai aa, sebagai modal. Jadi dalam soalan ini tidak ada baki awal. Kenapa? Sebabnya perniagaan Encik Izzuddin ini, dia baru memulakan perniagaan. Bila baru memulakan perniagaan, dia hanya ada modal, dan tidak dia tidak ada baki awal atau baki air sebelumnya jadi kita hanya mengambil tunai di bank atau bank saja 10000 mana kalau kenderaan ni kita abaikan kerana uh, dalam penyediaan belanjawan tunai kita hanya mengambil kira tiga perkara tunai bank dan juga tunai runcit. okey untuk mengelakkan masalah kekurangan tunai dalam perniagaan Beliau telah merancang penerimaan dan pembayaran tunai untuk 3 bulan berakhir 31 Ogos 2020. Jadi di sini jelas dimula bulan Jun, Julai dan Ogos untuk 3 bulan dia akan sediakan penyata aliran tunai ataupun dipanggil sebagai belanjawan tunai. Okey kita teruskan. Okey anggaran jualan tunai bagi 3 bulan adalah seperti berikut. Okey bulan Jun jualan keseluruhannya adalah 48000. Julai 52800 dan Ogos 58000. Jadi daripada jumlah yang ditunjukkan di atas, pada bulan Jun hanya 70% daripada jualan ini adalah secara tunai. Jadi dengan menggunakan kalkulator, pelajar boleh mengira 48000 darab dengan 70% atau 70 bahagi 100 kita akan dapat satu jumlah dan letakkan di sebelah kotak ini sebagai 70%. Kemudian di sebelahnya pelajar dah boleh kira iaitu 30% jualan kredit. Ada dua cara di sini sama ada kita ambil 48000 kita tolak jumlah yang dia jadi 70% ni dapatlah kita akan dapat 30% lagi sebagai jualan kredit yang juga dipanggil sebagai akaun belum terima. Okey. Jadi bolehlah kita sediakan ha, cuma sambungkan kotak ini ataupun ha, lajur ini menjadi lajur ketiga dan lajur keempat. Lajur ketiga adalah 70% jualan tunai dan lajur keempat adalah 30% jualan kredit. Okey, satu cara lagi yang boleh pelajar gunakan untuk mengira jualan kredit ataupun akaun belum terima ialah 48000 kita darab dengan 30 bahagi dengan 100. jadi dapat jugalah sama ada menolak ataupun mendarak. Okey. Dan uh, syaratnya tempoh kredit adalah sebulan. Maksud ini, jualan pada bulan Jun 48000 ni 70% adalah ditulis untuk bulan Jun. Manakala tempoh kredit selama sebulan menjadikan 30% lagi itu akan muncul dalam bulan Julai. Begitu juga dengan jualan keseluruhan dalam bulan Julai 52800 70% akan ditunjukkan sebagai jualan tunai untuk bulan Julai manakala 30% lagi jualan kredit atau akaun belum terima ditunjukkan pada bulan Ogos. Okay. kepada sebilangan pelajar yang uh, biasa mengikuti pengajaran cikgu uh, uh, di sekolah ataupun di mana-mana, biasanya cikgu akan sebut tentang uh, bagaimana caranya kita Apabila memotong uh, kulit nenas, kita akan lihat bahagian bahagian dalam itu yang apa yang tersusun ya? macam umpama bintang tu disusun dengan cara tunai dan juga kredit boleh dikaitkan ya. Okey, seterusnya kita lihat belian pula. Okey, belian adalah seperti berikut. Pada bulan Jun beliannya bernilai 14000. Okey, bagaimana syaratnya? 40% daripada belian adalah belian tunai dan 60% adalah belian kredit. Maksudnya kita perlu membina lajur ketiga dan lajur keempat. Lajur ketiga pelajar tulis sebagai belian tunai. Macam mana nak dapat 14000 kita darab dengan 40%. Letakkan untuk bulan Jun. Begitu juga Julai 16800 kita darabkan dengan 40%. Ha, bulan Ogos 18,000 darab 40%. Okey. Manakala 60% daripada 14,000 ni keseluruhan ni adalah belian kredit. Dan biasanya belian kredit kita akan panggil sebagai akaun belum bayar. Tempoh kredit adalah sebulan. Bermakna untuk mengira akaun belum bayar atau belian kredit bagi bulan Jun adalah Caranya 14,000 kita darabkan dengan 60% dan diletakkan di bahagian akaun belum bayar untuk bulan Julai. Okey. Belian keseluruhan yang berlaku yang berlaku pada bulan Jun, kemudian uh, belian kredit akan ditunjukkan pada bulan Julai. Manakala belian keseluruhan bulan Julai ini kita darab dengan 60%, kita akan tunjukkan pada bulan Ogos. Bagaimana dengan bulan Ogos? Pada bulan Ogos kita hanya tunjukkan 40% iaitu belian tunai dalam bulan Ogos. Manakala 60% lagi kita tidak tunjukkan dalam bulan Ogos kerana ia melibatkan bulan yang berikutnya iaitu bulan September. Jadi bulan September kita tak perlu tunjuk kerana belanjawan tunai ini hanya melibatkan 3 bulan iaitu Jun, Julai dan Ogos. Okey, kita teruskan perbincangan kita mengenai soalan ini. Okey, lain-lain perbelanjaan adalah seperti berikut, sewa premis, gaji, kadar bayaran, belanja am. Okey, kemudian aa, perkara berikutnya peniaga ini memperolehi pinjaman bank sebanyak 10,000 dalam bulan Julai dengan kadar faedah 4% setahun selama 5 tahun. Bayaran ansuran pinjaman dan faedah harta pinjaman dibayar mulai bulan Ogos 2020. Okey, jadi di sini ada dua perkara. Satu pinjaman bank dianggap sebagai duit masuk, manakala satu lagi bayaran ansuran pinjaman dan juga faedah harta pinjaman dianggap sebagai duit keluar. Okey, bagaimana nak kira uh, faedah atas pinjaman dan juga bayaran ansuran? Okey, macam ni ya. Aa, uh, daripada jumlah RM10,000 RM10,000 uh, oleh kerana tempoh bayarnya adalah selama 5 tahun jadi cara kita nak kira adalah aa, uh, ambil RM10,000 kita bahagikan dengan tempoh bulan selama 5 tahun kalau 12 aa, uh, 1 tahun ada 12 bulan kalau 5 tahun 12 kali 5 kita ada 60 bulan. Okey. Jadi tempoh bayaran balik dia adalah selama 60 bulan. Okey, kalau 10000 kita bahagi dengan 60 bulan. Okey, bayaran bulanannya lebih kurang 166. Ya. Yeah. 166 rm uh, 166 ringgit 66 sen. Kemudian uh, bagaimana kita nak kira a kadar faedah atas pinjaman 10000 darab dengan 4% kemudian kita darab dengan 5 tahun hmm lebih kurang 2000 ya jadi yang perlu dibayar adalah sebanyak 12000 iaitu pinjaman dan juga faedah jadi kalau kita tambah 12,000 uh, kita bahagikan dengan 60 bulan. Jadi bayaran yang dibuat pada bayaran ansuran pinjaman dan juga faedah adalah sekitar 200 sebulan. Dan bayaran ini akan bermula pada bulan Ogos. Bermakna uh, dalam bulan Um, Jun dan juga Julai tidak ada bayaran uh, dan bayaran bermula pada bulan Ogos. Okey, seterusnya sewa premis kadar bayaran belanja adalah malar. Malar ni menunjukkan setiap bulan bayaran yang sama dibuat ha untuk bulan Jun, Julai dan Ogos. Okey, pada bulan Ogos, Perniagaan bercadang mengambil seorang lagi pekerja dengan gaji 900. Bermakna untuk gaji uh, pekerja dalam bulan Jun adalah 2000, Julai juga 2000, cuma terdapat pertambahan sebanyak 900 pada bulan Ogos. Jadi bulan Ogos gaji pekerja adalah 2900. Okey, seterusnya a uh, peniaga tersebut beliau bercadang membeli mesin pengisar pada bulan Jun dengan harga 10000. Ini juga adalah wang keluar, wang ha, keluar. Jadi pembayaran pendahuluan sebanyak RM4,000 akan dibuat dalam bulan Jun dan bakinya RM10,000 tolak RM4,000 kita ada RM6,000 RM6,000 uh, tu dibayar secara ansuran sebanyak 3 kali jadi RM6,000 kita bahagi dengan 3 bulan jadi sebulan kita perlu bayar sebanyak RM2,000 jadi apa yang pelajar akan tulis nanti adalah uh, mesin pengisar uh, bulan Jun 4,000 pendahuluan, bulan Julai 2,000, bulan Ogos juga 2,000 dan akhir sekali adalah bulan September. Tapi bulan September tidak termasuk dalam uh, soalan, uh, dalam pengiraan kita pada hari ini. Okey, uh, jadi sebelum kita jawab, uh, cikgu nak bagi satu petua di sini. Uh, petuanya adalah setelah membaca dan juga meneliti keseluruhan soalan, pelajar sudah boleh apa, menyusun apakah perkara yang termasuk dalam bahagian duit masuk atau penerimaan dan juga duit keluar. Okay. Yang pertama, sila buat catatan. Uh, bahagian awal tidak ada. A e tidak ada. Bahagian B kita masuk ke item pertama adalah modal RM10,000 dalam bulan Jun. Kemudian jualan. Perkara yang kedua selepas modal. Item kedua adalah jualan tunai. Yang ketiga kita ada jualan kredit ni adalah akaun belum terima. Okey. Jadi ada ada tiga lah. Modal RM10,000 jualan tunai atau jualan sahaja dan juga akaun belum terima. Okey, seterusnya duit masuk. Duit masuk yang berikutnya adalah pinjaman. Okey, cikgu ulang, yang pertama modal, yang kedua jualan yang ketiga akaun belum terima dan yang keempat adalah pinjaman. Jadi ada empat item penerimaan. Okey. Boleh ingat ada empat item penerimaan. Sebelum kita tulis. Eh, kita tentukan dulu item penerimaan. Okey. Seterusnya. Kita lihat pula item pembayaran atau perkara-perkara yang terlibat dalam pembayaran. Okey. Yang pertama, item pertama untuk bahagian pembayaran adalah belian atau belian tunai, satu. Yang kedua adalah akaun belum bayar, satu belian, dua akaun belum bayar, tiga sewa premis, empat gaji, lima kadar bayaran, enam belanjaan, tujuh ansuran pinjaman dan faedah atas pinjaman. Lapan adalah mesin pengisar. Okey, nah ada lapan item yang terlibat dalam bahagian pembayaran. Okey, kita teruskan. Okey, anda dikendaki menyediakan penyata belanjawan tunai bagi tiga bulan berakhir 31 Ogos 2020. Okey, tentukan uh, pelajar dikehendaki membina uh, jadual berikut. Hmm. Okey, yang pertama butiran ya. Kemudian bulan Jun ada RM Jun, Julai dan Ogos. Okey, seperti yang cikgu jelaskan ada lima bahagian dalam penyata belanjaan tunai ini iaitu baki awal kita panggil sebagai A, jumlah penerimaan sebagai B, jumlah pembayaran sebagai C, uh, lebihan atau kurangan D dan bahagian terakhir E adalah baki akhir. Okey, bagaimana nak dapat D atau lebihan dan kurangan adalah uh, D iaitu jumlah penerimaan tolak C jumlah pembayaran. Okey. <coughs> bagaimana pula nak mengira baki akhir atau dipanggil E? Okey E ini boleh kita dapat melalui A baki awal tambah B jumlah penerimaan dan kita tolak C jumlah pembayaran. Maka kita akan dapat bahagian E yang dipanggil sebagai baki akhir. Baki akhir bulan Jun atau bulan pertama akan menjadi baki awal bulan Julai atau bulan yang kedua. Okey. Tajar boleh ingat kan? Ya? Okey, mula-mula kita oleh kanan baki awal tidak ada. Apa sebab? Okey. Sebabnya adalah uh, perniagaan ini baru memulakan perniagaan. Jadi tidak ada baki awal. Yang ada hanyalah modal jualan yang ditulis sebagai jualan tunai ataupun tulis jualan saja. Kemudian akaun belum terima pinjaman bank. Jadi ada berapa? Ada empat item penerimaan. Okey, kita masukkan angka modalnya. Okey, seterusnya bahagian pembayaran. Okey, yang pertama kita ada belian atau dipanggil belian tunai. Yang kedua ekon belum bayar, tiga sewa premis, empat gaji, lima kadar bayaran, enam belanja am, tujuh mesin pengisar dan lapan bayaran balik pinjaman. Sekarang kita masukkan angka, pelajar boleh kira dulu ya. Okay, ini bahagian A baki awal, bahagian B adalah jumlah penerimaan, bahagian C adalah jumlah pembayaran, D adalah lebihan atau kurangan dan I adalah baki akhir. Ingat ya, baki akhir pada bulan pertama atau Jun akan dipindahkan menjadi baki awal bulan Julai. Dan baki akhir bulan Julai akan dipindahkan menjadi baki awal bulan Ogos. Okey. Okay, sekarang kita masukkan modal yang merupakan aa, wang tunai yang dimasukkan ke dalam bank sebanyak rm ringgit. Jualan pada bulan pertama iaitu 70% dan 33, tidak ada akaun belum terima untuk bulan Jun sebab jualan dibuat pada bulan Jun dengan tempoh kredit selama sebulan menjadikan akaun belum terima hanya muncul dalam bulan Julai dan juga bulan Ogos. Jadi um, berdasarkan soalan tadi 30% jualan kredit akan diletakkan pada bulan Julai ya. Itu juga um, kita kira dulu jumlah penerimaan 10,000 tambah 33,600 Kita dapat 43,600 Okey seterusnya kita kira jualan pada bulan Julai Uh, Julai 52,800 didarabkan dengan 70% Kita dapat 36,390 Dan akaun belum terima bulan Julai adalah Dikira berdasarkan kepada Uh, jualan keseluruhan bulan Jun 48000 didarabkan dengan 30%. Jadi dapat 14400. Dan dalam bulan Julai, perniagaan ini uh, mendapat pinjaman uh, daripada bank sebanyak RM10000 dan ditulis sebagai penerimaan. Kemudian pelajar kira balik jualan Kenapa modal tidak wujud pada bulan Julai dan Ogos? Kerana sekali saja iaitu pada bulan Jun ke okay, pada bulan uh, jualan pada bulan julai ada 60% daripada jumlah 52800 ditunjukkan di sini akaun belum terima adalah daripada bulan Jun iaitu sebanyak 30% dan pinjaman bank kita tambah semua dapat 61360 okey seluruhnya kita kira pula untuk bulan Ogos apakah penerimaannya yang pertama adalah jualan tunai ya, iaitu RM58,000 uh, didarabkan dengan 70% kita dapat RM40,600 kemudian akaun loan terima ni diperolehi daripada 30% didarabkan dengan jualan yang berlaku pada bulan Julai iaitu RM52,800 pinjaman bank kekal pada bulan Julai sahaja dan dia tak terima pada bulan Ogos okay, seterusnya kita tambahkan jualan dan juga ekonomi terima kita dapat 5, 6, uh, Okey, seterusnya kita teruskan kepada bahagian pembayaran. Okey, bahagian pembayaran belian pada bulan Jun adalah 14,000 didarabkan dengan 40%. Jadi kita dapat jumlah ni. Akaun belum bayar belum lagi wujud pada bulan Jun kerana perniagaan ni baru memulakan perniagaan dan ekor belum bayar akan wujud pada bulan Julai dan juga Ogos. Okey, sewa premis tidak berubah setiap bulan. Begitu juga dengan gaji, kadar bayaran, belanja am, mesin pengisar bayaran pendahuluan pada bulan Jun, bayaran pen, bayaran balik pinjaman juga belum lagi dilakukan kerana pinjaman hanya diperolehi pada bulan Julai dan bayaran baliknya hanya berlaku pada bulan berikutnya iaitu bulan Ogos. Okey, kita tambahkan semua pembayaran ni dari sini ke sini dapatlah 13600. Okey, seterusnya kita teruskan ke bulan Julai. Uh, belian secara tunai banyak ni. Ah uh, akaun belum bayar adalah 60% daripada uh, jumlah yang berlaku pada bulan Jun iaitu 14000 kali dengan 60 Peratus kita dapat aa, belian kredit atau dipanggil akaun belum bayar. 8400 Sewa premis tidak berubah. Gaji. Kada bayaran. Aa, belanja amat juga tidak berubah. Dan misi pengisar oleh kerana harganya RM10,000. Bayaran pendahuluan RM4,000. Tinggal lagi RM6,000. Dan RM6,000 itu dibayar secara ansuran selama 3 bulan. Jadi RM6,000 kita bahagi dengan rm jadi bayaran aa, adalah sebanyak RM2,000 eh, dibayar pada bulan Julai dan begitu juga bulan Ogos. Jadi pelajar jumlahkan semua pembayaran kita dapat RM20,800 dan kita teruskan pada bulan Ogos. Bulan Ogos ni yang berubah kalau kita tengoklah belian 7200 ni diperolehi daripada jumlah belian keseluruhan 18000 didarab dengan 40%. Jadi kita dapat jumlah ni, akaun belum bayar bulan Ogos adalah diperolehi daripada uh, belian bulan belian bulan uh, Julai 16000 didarabkan dengan 60% kita dapat. Gaji berlaku perubahan kerana seorang lagi pekerja diambil bekerja pada bulan Ogos kita tambah lagi 900 menjadi 2900. Kemudian mesin pengisar adalah ansuran kali kedua dan bayaran balik pinjaman berserta dengan faedah yang kita dah kira tadi bermula bulan Ogos sebanyak 200. Jadi tambahkan semua pelajar akan dapat jumlahnya 23900. Okey sekarang kita akan mula mengira lebihan atau kurangan Lebihan sekiranya hasil tolak penerimaan tolak jumlah pembayaran berakhir dengan angka positif maka kita akan sebut sebagai lebihan. Manakala jika berlaku angka negatif yang kita dapat kita akan sebut sebagai kurangan. Jadi berdasarkan pengiraan pelajar ambil 43600 tolak 13600 jadi kita dapat jumlahnya lebihan sebanyak 30,000. Okey, begitu juga dengan baki akhir oleh kerana tidak ada baki awal, Maka kosong atau sifar tambah 43,000 tolak 13,600 jumlahnya sama. Iaitu 30,000. Okey, seperti yang cikgu jelaskan tadi. Baki akhir pada bulan Jun akan menjadi baki awal pada bulan Julai. Okey. Jadi pelajar ingatlah dia akan naik sini. Okey, jadi dalam pengiraan kita yang berikutnya dia berubah atau tidak sama dengan bulan Jun. Kerana wujudnya baki awal. Jadi bagaimana kita nak kira lebihan? Lebihan kita dapat kira berdasarkan jumlah penerimaan Julai. Kita tolak dengan jumlah pembayaran bulan Julai. Jadi kita dapat 4,0,5,6,0. Okay, sekarang kita kira baki akhir bulan Julai pula. Baki akhir bulan Julai dikira berdasarkan baki awal sebagai A tambah B jumlah penerimaan dan kita tolak C jumlah pembayaran. Jadi kita akan dapat jawapannya 70560. Ya, berbeza caranya dengan bulan Jun kerana bulan Jun tidak terdapat baki awal. Bulan Julai sudah ada baki awal dan baki awal bulan Julai ini adalah baki akhir bulan Jun. Okey, kita teruskan dengan baki akhir bulan Julai. Kita masukkan sebagai baki awal bulan Ogos. Dan pengiraan seterusnya adalah mengira lebihan atau kurangan. Caranya adalah B, jumlah penerimaan. Tolak C, jumlah pembayaran. Jadi pelajar akan dapat 32540. Okey, bagaimana nak kira baki akhir? Caranya begini. A tambah B tolak C. Apa itu A? Baki awal. Tambah jumlah penerimaan. Dan kita tolak jumlah pembayaran. Jadi kita dapat 94460. Ha itu dia cara untuk menjawab bahagian uh, ah pertama iaitu penyata belanjawan tunai eh, bagi 3 bulan berakhir 31 Ogos 2020. Okey. Sekarang kita pergi ke bahagian latihan pengukuhan. Okey, pelajar uh, sila bersedia ingat balik apa yang telah cikgu ajar sebelum ini. Nyatakan enam fungsi belanjawan tunai. En, enam, enam fungsi ataupun kenapa kita perlu sediakan belanjawan tunai. Okey, kita lihat. Satu, menyediakan maklumat tentang anggaran penerimaan tunai, pembayaran tunai dan bagi tunai untuk tempoh tertentu. Dua, membantu perniagaan merancang pendapatan dan belanjaan. Tiga, sebagai panduan kepada institusi kewangan untuk pertimbangkan permohonan pinjaman kewangan. Empat, mengukur keupayaan tunai sesebuah perniagaan. Lima, membantu perniagaan mengawal aliran masuk dan aliran keluar wang mengikut keutamaan serta uh, mengamalkan sifat berjimat, cermat. Dan yang keenam, membolehkan perbandingan dibuat antara pendapatan dan pelanjaan sebenar dengan anggaran yang dibuat melalui belanjawan tunai. Okay. Soalan yang kedua. Nyatakan tiga perkara yang diambil kira dalam pengiraan baki awal dan modal dalam belanjawan tunai. Ingat balik apa yang cikgu jelaskan tadi? Okey, apakah jawapannya? Yang diambil kira semasa penyediaan baki awal dan juga modal dalam belanjawan tunai? Okey, iaitu tunai bank dan tunai runcit. Senang sahaja ya, untuk ingat dia, tunai, deng dan tunai uncik. Nah, selain daripada itu, kita abaikan. Okey, seterusnya soalan yang ketiga. Nyatakan tiga perkara yang tidak diambil kira dalam penyediaan belanja tunai. Okay, perkara yang kita patut abaikan. Ada tiga juga, iaitu peruntukan hutang ragu, hutang lapuk dan juga susut nilai aset bukan semasa. Okey, itu dia untuk tajuk ni Dan uh, selanjutnya kita ke tajuk baru analisis dan tafsiran yang kewangan untuk buat keputusan uh, Cikgu uh, hampir pasti Yang pelajar telah pun uh, Bersedia dengan tajuk ini Kerana telah pun uh, Sempat uh, mempelajari tajuk ini Pada awal tahun ini Iaitu sekitar bulan Januari Dan juga Februari okay. Firma Wan dan Man berkedua Buah perniagaan yang menjalankan perniagaan Untuk satu industri yang sama Aa, berikut adalah maklumat kewangan untuk uh, tahun berakhir 31 Disember 2019 adalah seperti berikut firma Wan dan juga firma Man. Eh? Kemudian kita ada maklumat tambahan inventory purata bagi uh, kedua-duanya firma Wan dan 6000 firma Man dan 6580. Okay, anda dikehendaki menyediakan A. Hitung nisbah margin untung kasar bagi kedua-dua firma, tokokkan kadar pusing ganti inventori, nisbah semasa, nisbah ujian, asid, pulangan atas modal dan b, firma manakah menunjukkan kedudukan kecairan yang lebih baik? berikan alasan anda. c, firma manakah yang lebih cekap mengurus inventori? beri alasan anda dan d, jika anda ingin melabur nyatakan firma yang anda akan pilih. Okey, mula-mula dalam jawapan, cikgu sarankan pelajar buat ha, kolom macam ni, empat kolom Dan aa, rujuk kepada bilangan satu, majlis untung kasar, kita bagi rumus. Rumus perlu ditunjukkan, lepas tu kita tunjukkan pengiraan eh, untuk firma man dan juga firma wat. Jadi majlis untung kasar adalah untung kasar bahagi dengan jualan bersih kali seratus. Ini kita dapati kedua-duanya firma one 30.9% firma man 28.5%. Mana yang lebih baik? Lebih baik adalah firma one sebab lebih tinggi. Tokokan pula uh, dia punya rumus adalah untung kasar apa dengan kos jualan kali 100. Tokokan jadi kita dapati firma one kita akan dapat uh, 44.8%, firma man hanya 40%. Ya lebih tinggi firma one kadar pusing ganti inventori 52 a uh, kita kira yang ni lah apa kos jualan bahagi dengan inventori purata kita dapat uh, pusingan eh uh, pusingan kadar pusing ganti inventori selama setahun 12 bulan untuk firma 1 8.7 kali dia, manakala firma manakala 11.1 kali jadi firma man lebih laju uh, jualan barang niaganya berbanding dengan firma one Okay, nisbah semasa untuk mengukur kecairan. Uh, nisbah semasa untuk uh, firma One dia tunjukkan rumus. Dan kesimpulannya, uh, jawapan kita dapati asetnya adalah lima bahagian berbanding dengan satu bahagian liabiliti semasa. Jadi, uh, manakala firma One Man pula, aset semasa dia jauh lebih baik iaitu sepuluh berbanding dengan satu iaitu liabiliti semasa. Nisbah ujian asid. Ha, boleh dikira dengan aset semasa telah inventori akhir Bahagi liabiliti semasa Nisbah nisbahnya aset yang lebih tinggi adalah untuk firma Man 9.48 Pulangan atas modal untuk uh, firma Wan adalah 23.3% Iaitu tiga kira untung bersih untuk firma Wan adalah modal awal kali 100 Manakala modal firma MAN 27.9% firma jadi kita teruskan ke soalan Okey bahagian B Soalan B iaitu firma manakah yang menunjukkan kecairan yang lebih baik berikan alasan anda ha? firma man ya eh? ada menunjukkan kecairan yang lebih baik iaitu kemampuan untuk membayar hutang yang lebih baik berbanding dengan firma one punya lima nisbah satu 10 nisbah satu firma man, firma lima nisbah satu. Okey. C. Firma manakah yang lebih cekap mengurusi inventori? Ini diukur melalui kadar pusing ganti inventori. Okey. Kita lihat. Firma man lebih cekap mengurusi inventori kerana pusing ganti inventori yang lebih tinggi iaitu 11.1 kali dalam tempoh setahun, 12 bulan. Berbanding firma wan, hanya sekitar 8.7 kali dalam setahun. Jadi dari segi jualan kita tengok uh, yang mana lebih lebih laris. Yang lebih laris adalah firma MAN kerana dia berjaya menjual, beli, jual, beli, jual barang negaranya sebanyak 11 kali berbanding dengan firma WAN. Okey bahagian D. Kita nak jika kita nak melabur firma mana yang kita pilih? Pilihan kita hendaklah berdasarkan kepada firma yang mempunyai kadar pulangan atas modal yang lebih tinggi iaitu firma man iaitu 27.9% berbanding dengan firma wan sebanyak 24.3%. Okey, itu dia untuk bahagian ini. Jadi sebagai latihan pengukuhan, kalau kena pelajar pun dah aa, boleh dikatakan cikgu percaya ya semua telah belajar tajuk ini. Ha, soalannya yang perlu kita ingat... ...bila mempelajari tajuk ini... ...nyatakan tiga tujuan... ...analisis penyerta kewangan ini disediakan. Okey, yang pertama... ...membantu pihak pengurusan... ...menilai prestasi penyegaan. Yang kedua... ...membantu pihak bank membuat keputusan... ...tentang kemudahan kredit. Yang ketiga... ...membantu pihak pelabur... ...untuk membuat keputusan berkaitan dengan pelaburan. Okey, tiga nyatakan tiga jenis nisbah utama. Okey, nisbah utama ada tiga. Nisbah keberuntungan, nisbah kecekapan, kecairan dan yang terakhir adalah nisbah kecekapan. Nyatakan rumus tokokkan. Tokokkan adalah untung kasar bahagi atau per dengan kos jualan darab dengan seratus. Empat, nyatakan rumus majin untung bersih. Okey, maju untung bersih rumusnya adalah untung bersih per dengan jualan bersih kali 100. Okey. Yang kelima, nyatakan rumus nisbah semasa. Rumusnya adalah aset semasa kita bahagi dengan liability semasa. Jadi uh, jawapannya nanti bukan dalam peratus tetapi berapa nisbah aset semasa Berbanding dengan liabiliti semasa. Ibarat aa, kalau kata lima nisbah satu bermakna kita ada duit lima ringgit untuk membayar hutang sebanyak satu ringgit. Jadi kedudukannya sangat baik. Ya? Dan kebanyakan perniagaan biasanya aa, mendapat keputusan atau berada dalam nisbah dua nisbah satu. Iaitu ada duit dua ringgit aa, untuk membayar hutang sebanyak seringgit. Ini, ini adalah aa, kebiasaan. Aa satu kebiasaan dalam setiap perniagaan 6. Nyatakan rumus kadar pusing ganti inventori. Apa dia kadar pusing ganti inventori? Kadar pusing ganti inventori adalah berapa laju. Ha, berapa laju inventori barang niaga tu diniagakan dalam tempoh 12 bulan. Jadi, uh, pengiraannya bagaimana? Kos jualan bahagi dengan inventori purata dan pelajar akan dapat jawapannya dalam dalam sebutan kali. Ha, kalau tujuh kali bermakna dalam tempoh dua belas bulan, ha, dia beli, ya, peniaga, tersebut mendapatkan inventory dan jual habis. Ha, begitulah itulah seterusnya sampai tempoh berakhir selama dua belas bulan atau satu tahun. Tujuh, nyatakan rumus pulangan atas modal. Ha, ini adalah rumus yang penting Uh, untuk kita mengira uh, mana syarikat yang lebih uh, mempunyai daya saing yang tinggi ataupun uh, mempunyai kadar keberuntungan yang tinggi untuk kita membuat pelaburan iaitu berdasarkan rumus untung bersih uh, bahagi dengan modal awal kita darab dengan 100 okey yang kelapan nyatakan rumus ujian asid Apakah tujuan ujian asid ni adalah mengukur kecairan perniagaan itu? Apa maksud kecairan? Ke apa? Keupayaan syarikat yang lebih tinggi untuk membayar hutang ha, dalam tempoh yang singkat. Iaitu aset semasa tolak inventori akhir kita bahagi dengan liability semasa. Itu dia latihan pengukuhan. Ha, cikgu berharap pelajar dapat menjawab dan uh, siaran ni boleh di uh, boleh dilihat ataupun boleh ditonton berulang kali uh, apabila uh, di dalam bentuk YouTube okey akhir kata uh, selamat belajar dan teruskan belajar uh, sehingga berjaya uh, amalkan kebiasaan yang baik Uh, dalam suasana kita menghadapi ancaman Covid-19 dan uh, amalkan uh, segala arahan yang di, yang termasuk dalam norma baru selamat uh, belajar dan uh, saya ucapkan uh, terima kasih atas segala kerjasama uh, juga kepada semua pihak yang telah uh, terlibat dalam apa menghasilkan usha ...yang sangat bermanfaat ini iaitu Jabatan Hak Ehwal Agama Islam Negeri Perlis, Jabatan Pelajaran, Jabatan Pendidikan Negeri Perlis, segala kru atau kakitangan yang terlibat dalam menjayakan program ini, begitu juga rakan-rakan guru, semua pelajar yang dapat mengikuti secara ini. Terima kasih sekali lagi. Wabillahi taufiq wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW pernah berdoa, Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayil asqam ya allah aku berlindung denganmu daripada penyakit sopa penyakit gila penyakit kusta dan penyakit-penyakit yang buruk hadis diriwayatkan oleh al-imam abu daud dengan sanad yang sahih